Vậy là Fatimah kena makan banyak lagi. Mai kena duduk makan lagi. Mai apa yang duduk depan? Mai ni tak boleh fikir ke? Kena ramai-ramai ke belakang, bukan ke depan. Yang belakang paling berat. Yang belakang paling berat. Fatimah yang kecil paling depan. Fatimah duduk kan Abang Luqman? Dengarlah cakap ya. Buat kerja tu strategi lah Luqman. Adijah. Mail. Mail pergi duduk dengan Abang Luqman. Adijah. Apa Fatimah buat ni? Fatimah. Kamu ni kenapa? Apa benda kamu ni? Kamu tak faham konsep main lah. Ha. Fatimah. Fatimah janganlah pijak bawah tu. Ya Allah. Fatimah pergi ke Abang Luqman. Fatimah ni tak pandai. Dia soal berat. Dia bukan soal kuat. Fatimah duduk ke Abang Luqman. Masuk kaki Abang Luqman. Dah lah, korang main je lah. Apalah Fatimah ni? Dia tak faham konsep. Okey, ibu mesti bayar. Nak ibu lawan ayah. Bayar. Kalau cepat, ganti. Tak layar. Yelah.